Rồi, chút tiếng em vô cả rồi. Ô, gặp phải chị. Vâng đây, hôm nay con chào chàng. Anh nhận yêu ra không? Vestai vết ganu, vestai vết ganu. Oh, it's okay. Oh, itu dia masih dalam video. Oh, okay, okay. Nak ambil ganu. Kacau lah, kacau lah. Yeah, yeah. Ambil video. Besta Belano, Besta Belano. Banyak banyak boleh. Ada siapa? Baik. Oh, bagi, bagi, bagi. Oh, terbaik. Penuh, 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 penuh. Terbaik. Jaga, jaga. Baik, alhamdulillah. Baik. Ya, ya makan dia. Oh, makan dia. Eh, tak nak lagi, am lagi ah. Bawah ini boh. Terbaik, terbaik. Oh, mesin sini ni. Insyaallah, insyaallah. Okay. Terbaik. Tengok lu sekali. Mana bang? Ada bang? Ha? Tak ada bang? Ada di sini. Okey, baik, baik, baik. Ada, ada, ada. Orang kita. Abang orang kita. Di mana tu bawah dua ekor dah? Dua ekor. Empat ekor sini. Empat ekor sini? Oh. Bila saya dah, Abang. Ha? Alhamdulillah. Oh. Oh. Best time bet kanu. Oh. Ni baru you. Masa macam mana? Anyok, ha? Dah, dah, ngai. Ha? Oh. Malah lagi askar ni, eh.
Oh. Oh, no, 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 dua buih ah. Kereta terbang tak ada. Ebat terbang ada ni. Itu talang. Ah. Okey, bye-bye. Bye-bye.